Bismillahirrahmanirrahim. Nama saya Nabila Husna binti Rosli. Nombor matrik 0201112105. Hari ini saya akan membentangkan berkenaan legal discussion and implementation of Istibdal Wakaf in Malaysia. Next slide adalah berkenaan table of content. Perbincangan hari ini akan bermula dengan introduction, next the view of fuqaha, wakaf property that can be istibdal, application in Malaysia dan berakhir dengan conclusion. First, mari kita mulakan dengan topik yang pertama, iaitu introduction. Istibdal adalah berasal daripada perkataan Arab. Istibdal secara umumnya adalah bermaksud to replace or change. Manakala, wakaf is refers to something given that is intended for use by the public or something that is allocated for needs related to the religion of Islam. While, in the context of istibdal wakaf, it is refers to a process of exchange a wakaf property and replacing it with another property by selling the original wakaf property and purchasing a new one. Next slide adalah berkenaan perbincangan kedua, iaitu the view of fuqaha. Terdapat 4 pandangan fuqaha berkenaan istibdal wakaf ini. Pandangan pertama adalah daripada Imam Hanafi. In the Hanafi scholar, the concept of istibdal is harus. Selain itu, pandangan kedua ialah daripada mazhab Syafi'i, iaitu property that is endowed in the property of Allah and it cannot be exchanged. Pandangan ketiga pula adalah datang daripada Imam Hanbali, iaitu Imam Hanbali accepted and they require that the concept be applied to movable and immovable property. Akhir sekali, pandangan keempat adalah datang daripada Imam Malik. Imam Malik states that istibdal is harus to be performed on wakaf property. Seterusnya, kita akan ke perbincangan topik yang seterusnya, iaitu wakaf property that can be istibdal. There are 3 property that can be istibdal, which is immovable property, movable property and mosque. Immovable property adalah harta tak alih yang terdiri daripada harta tetap seperti bangunan dan tanah. The scholars who required istibdal done on immovable property has stipulated that such property should be replaced with property from the immovable category as well. Movable property pula adalah sesuatu yang boleh dipindahkan dari satu tempat ke tempat yang lain. Scholars have reached a consensus in allowing istibdal on wakaf property from the category of movable property. Manakala dalam kes mosque property, only the scholars of Hanbali allow istibdal of the mosque with other mosque. Next slide is about application in Malaysia. Aplikasi istibdal tanah wakaf telah berjaya dilaksanakan di beberapa negeri, contohnya Kedah, Johor, Melaka, Terengganu dan Perak. Di Malaysia, antara aplikasinya adalah ketika pembinaan elektrik double track yang dibina dari Perak ke Perlis. The application at first is the electric double track is built. When the electric double track is built, some of wakaf land was taken to build this track. The government then paid the compensation to replace the wakaf land, which is then moved the graves and built a new mosque. Secara ringkasnya, contoh pengaplikasian istibdal wakaf di Malaysia adalah pada pembinaan landasan kereta api antara Perak ke Perlis. Projek pembinaan ini terpaksa mengambil beberapa lot wakaf di Kedah kerana pembinaan landasan ini juga menggunakan beberapa tempat di Kedah. Kerajaan telah membayar pempasan untuk tanah wakaf yang diambil. Pempasan berkenaan kemudiannya digunakan untuk membeli tanah baru untuk menggantikan tanah wakaf berkenaan. Masjid yang berada di tanah wakaf yang lama akan diminal semula dan kubur yang berada di tanah wakaf yang lama akan dipindahkan ke tanah wakaf yang baru. Next slide, which is the last slide, is conclusion. As a conclusion, istibdal is seen as a mechanism that can be maintained the continuity of wakaf land without sacrificing the original principle of wakaf. The concept of istibdal wakaf property is a way to develop wakaf property to be more productive and able to provide a more stable financial investment. That's all from me. Thank you for listening.